walaupun duduk kat rumah hutan, saya nak jumpa orang, memang kena berhias sekali-sekala, terutama bila nak buat video. Cantik tak tudung saya? Inilah tudung shawl. Nak tengok tak cara saya pakai tudung shawl? Okay, dia tudung ni panjang tau. Bila panjang, kita nak lilit senang. Jadi dia labuhlah sikit, tutuplah aurat. So kalau pendek sangat kita yang biasa tu, susah nak putar-putar. Okay, dah pun siap. Macamlah sudah siap waktu pagi. So shawl ni cantik tak? Daripada saya keluar, lebih baik saya sharekan macam mana saya buat shawl ni. Tak tahulah suka ke tak. Jomlah tengok orang kata version nenek-nenek bershawl. Inilah setelah siap. Kenapa saya suka warna ni? Warna ni saya pakai juga warna belacan tau. Jadi kalau saya pakai ni, muka saya akan nampak sangat ceria. Jadi dengan baju warna merah, seluar belah-belah, terkejut orang tengok. Puan, kira-kira tu ni? Match tak? Match, cantik kita dengan Puan. Ya. Ini saya buka dulu, nanti saya tunjuk yang lain pula. Ya, tudung ni mesti lebih dekat bahagian sebelah sini. Tapi saya akan ikat kat belakang sebab saya tak pakai anak tudung yang settle tu. Bila dah ikat ke belakang, saya ambil ni, saya penitikan dia dekat sini. Tapi jujur je saya, saya sangat tak suka buat tudung ni. Tapi demi bergambar, saya buat juga. Saya tutup lemak sini. Jadi saya tutupkan ni supaya muka saya nampak panjang lagi kecil. Walau tak kecil mana pun, besar juga. Bagaikan tangan tiang besar ni. Itu saya penitikan dia. Ni dah terbentuk. Okay. Jangan gelak ya. So anak dari anak-anak muda pandai buat tudung tu, jangan gelakkan saya. Wah, ke mana gelak kau pergi? Dah. Ke mana tu bawanya? Ke mana tu? Ya, Odah. So jangan Odah. Odah bersuara je terus semua hilang. Tapi tak apa Odah. Jangan kau ingat orang tua tak boleh berjaya mengalahkan kau. Puan buat pun sebab Puan jual tudung. Kalau tak, hari-hari terus sarung kat kita. Bukanlah pandai sangat, tapi kalau orang tengok sekali terpegun lah. Mau tak terpegun tu? Wadah! Level-level nenek kira up lah saya ni. Sebab kata Syukri, kira boleh lah orang kata. Kata buat dia jual lah. Laku! Lagi! Okay. Lepas tu, yang ni kan. Oh, dah kemas ke tidak ni Odah? Tapi sebab bukan salahkan cermin ya. Odah, aku dah lupa lah Odah. Dia dah pakai, dia tak ingat dah step dia macam mana. Dia tak jadi tutorial. Odah, gimana tu aku dah berdiri pula. Ke belakang ke lagi? Mana? Tu. Dia kerja ke depan sini. Kau dah tahu tak betul? Daripada depan, Odah tak jumpa. Tak jumpa lubangnya? Oh, mana Odah? Odah! Kanan-kanan kiri, Akhirnya setelah beberapa jam kemudian, anda dapat penonton semua. Selesai saja kita pin kat sini. Kemudian kita... Dah kemas dah? Odah! Okey. Lepas tu dah, baru kita pin kat sini. Apa lagi? Depan dia Odah. Okey, lepas tu kita kemaskan dia. Dadang. Saya dah jadi expert dah. Total berapa pin semua? Terus kena pakai! Tadah! Nampak yang Puan kena jahit terus. Tengok kat belakang. Kau ngajar lah Puan. Okey tak? Okey. Dah tutorial. Done. Okey. Jangan kata Aina Aliman. Tutorial orang yang tua tak berapa tua. Dan saya menyahut cabaran si Odah. Betul. Bahawa wanita tua juga mampu bershawl asalkan menutup syariah. Tutuplah dada, tutuplah belakang. Wow. Yang penting tudung ni boleh sorok double chin. Double chin. I tak ada. Okey, I dah sorok. Oh, betul. Tengok lagi gigi. Please. Gitu. Satu, dua. Yang senang ke nak niaga? Betul. Susah. Belum tentu laku. Sebab tak laku lah. Wish.
Oda. Cantik kan Oda hari ni? Oda dah pakai tudung lain. Dia lain. Jangan hina tudung Oda. Jangan hina. Ini tudung yang berkualiti pasar ya. Tapi saya akan cuba tudung ni, insya-Allah akan datang bila hidayah aku sampai. Saya akan pilih tudung ni sebab dia sangat menjaga syariah saya. Kentut Oda. Dan jolan.